Oh, Yalah, ada Wan. gigi. Dia nak beri C4. Kau kena datang tu, aku balik C4. Belum, second menjadi belum juga. Dua belakang dia, penuh eh, dua-dua. Nano belakang tu, dia memang dia nano. Kita tekan, kita tekan, kita bagi dia orang tangkap kita. Tekan, come come bim. Ada dekat sini. Alah. Jangan sing, jangan sing. Aku tak ni. Tak, dia boleh angkat tu, dia boleh tembak lagi sebab dia pakai SMG. Geram cute.